Sementara di Gua Musang, Kelantan, lebih 300 km laluan hutan belantara ditempuhi bagi menyantuni 3,000 penduduk orang asli di Dewan Undangan Negeri Galas. Program Gembara Belantara dan sempena Hari Malaysia bermula Ahad lalu akan berakhir pada hujung bulan ini. Gembara singgah di 9 pos penempatan antaranya Pos Hendrop, Pos Twel, Pos Bihai, Pos Balar dan Pos Hau. Kita telah berjaya mengadakan Berkuyau Mabek, iaitu Kembara Belantara, melibatkan semua pos-pos pendalaman dengan membawa jalur gemilang dan mempromosikan Hari Kemerdekaan dan Hari Kebangsaan. Dan insyaAllah ianya akan diteruskan di mana penyerahan bendera telah dibuat baru-baru ini, dan kita tengok ada pelbagai acara dilaksanakan untuk memeriahkan sambutan Bulan Kebangsaan ini. Saya bergembira jugalah bersama rakyat bersetupadu hati dan untuk menuju ke hadapan. Dan kami di sini adalah banyak yang kekurangan daripada segi pergaulan daripada di luar. Ada suara yang nyaring ni. Lagi sekali, 1